Sementara itu, PRK Parlimen Sandakan disifatkan sebagai PRK contoh setelah pilihan raya umum PRU ke-14 yang lalu. Pengerusi Suruhanjaya Pilihan Raya SPR Azhar Azizan Harun berkata, parti-parti bertanding dan penyokong nyata berdisiplin serta menghormati undang-undang pilihan raya tanpa sebarang insiden. Sementara itu, mengulas peratusan keluar mengundi yang rendah sebanyak 54.4% berbanding sasaran SPR 70%, Azhar berpendapat ianya disebabkan pengundi berada di luar kawasan. Well, 54.4%, pilihan raya kecil memang selalunya akan berkurangan peratusan mengundi daripada pilihan raya umum. Tambahan lagi pula, saya rasa ramai yang bekerja di luar kawasan, yang tinggal di luar kawasan, tidak boleh mengundi. Saya rasalah, jangkaan saya. Tapi sebabnya sebenar kita tidak tahulah sebenarnya. Ya. Itu semua sangkaan saya. Lah. Beliau bagaimanapun tidak menolak kemungkinan mempertimbangkan inisiatif untuk membenarkan pengundi di luar kawasan mengundi di lokasi tempat bertugas untuk memudahkan proses mengundi. Azhar ditemui media selepas pengumuman keputusan PRK Parlimen Sandakan di Pusat Penjumlahan Rasmi Undi di Dewan Aktiviti Sekolah Menengah Jenis Kebangsaan Tionghoa, Sandakan.